Ignore sure. Non vuol dire udone. Capo. You stupid. Non mi aiuti con te. Mamma mia, tu mi riesci a sciogliere. Enemies ahead. Malindama. Visto un altro. Quasi. Paure. Timu ini celah di pipeline tu, biar aku sambil dengan ni ko, orang dah jauh. Maju, tuh belum melayu. Kalau, mana? Esyalo. Ile. Asmaning ni zonglo ile. Apa kita betul tu, jenis tu? Poi con Eric. Nice. Nice. Ehi, addio.